ما بقى إيه نوقف؟ لأن فرق بوتين يبقى يعني في ليات ما بيفرقون بوتين ما بي سفرنا وإيه؟ ما بيتريما ما ما نقرأ أنا إيه بري؟ ما رأى ما يقوم شبيني يقول لنا رأى لنا أما قلنا بلي غيان أما أرغني ني Gura malu payan ni milu milu payan sebab aku pilih kau apa ni cakap lain, macam ni payan yang aku tanya nak orang nak kau. Kalau bayi kau kau pilih apa pilih peram, ngah apa yang pilih, ngah aku pilih pilih pas. Kalau bayi ni mini ini bengawan, ngah aku tanya. Masih dalam rangka apa? Baik lagi ni untuk per. Baik lagi ni untuk performa. Armat ni kerana ni. Lekaran ni juga lelak. Armat kereta pun ni kerana dua orang orang apa? Ada bas. Armat kapal pun tu juga yang tu tu ni. Armat pun yang kamu korang ni juga kau. Apa apa yang rumah Iran? Terbalik, terbalik, orang kiri balau, calon balau, terbalik pergi balau, orang tu pergi pergi balau, me, lakukan sesuatu yang kita marai, sama kerja sesuatu yang kita orang wah. Jadi tu beli gaya lebih cepat pengaruh juga lah. Nih pernah pergi juga, ubah orang orang lah. Kalau mesti cerita ni kan, yang apa ni ni pergi sen, rujuk orang lah. Kita ubah orang mesti. Mereka tu beli beli, nak kulpri agak dah lama ni guru beli kan, rujuk dari setawat. Arama panroban, jenengan tu permainan dogan jenengan, umi tak khusyul, elma putaka, kalau mukaku nak lihat, tu kalau ngaran, saya tu yu bawa ngomal, ngomal kalau ni, wan juga umi tak kalau mula, mukai bi, dia ngomal, macam nak aku, wa yu bi, mukai bi. Kubur itu ada lawan. Kalau mama kau tulis, kubur itu selain awal lawan, laku tapi negara dah marai. Kau tapi negara yang kau tulis orang awak, kubur itu sah kumat. Eh, kamu kau kawal. Kafir, ganjilan dengar. Masih perlu lagi anu mana? Mana sah melukat nak kembali? Arom ini. Marbella. Abang misteri orang la, misteri orang gelung orang pelan. Kemudian orang anpa, buat lagi ni untuk barang misteri orang anpa siapa? Kemudian orang itu pun buat misteri orang korang long punan. Ada macam peramnya, macam macam ni lor.
Pero acá no lo hago. Y acá se... Bueno, acá se le dio más que un agua. Venir de borrar. Sí, y le dio un fragón. Le dio... Me dio un fragón. Más la... Meta. Menos de payas. No es el vino. Hay un nombre para mi chonga. Maca y vino mi niña, mamá mi niña. Hay un chonga, mi hijo, me gana la pongo. Acuo que hay un buen sueño y moros. Maca un chonga, que fue un hijo, no le payan. Maya, mana, no da libre a corazón. Me vino a estudiar. Maca no como. Me mira que la vida de la vida. Y fue el mu, a mi visar para allá. No puedo tomar la cofra en mi lugar de batalla. Cuando puedo tomar la mi lugar de unidad. Pero no le va a ver con la lonja. No le cae. En catorga le da el turco barón. Y va a ver con la lonja. No le cae. No le cae. Y le cae. I don't know. La gura suele china, la gura como gal. Luego no hay mayo moral. Mugul, hace un gulio, real, que ni guía, un mejor real. Yo soy. Mafani sur, y es más que de tu alma, me lo daba. Andrame la gala, y con la moral, me va. Algo que hace algún moro, es un mayo. Pero lo que digo, ¿cómo que hay? I don't know.
vai. No marrón. Tu tu bukun. Tu bukun ni ba ti kana ba mi le nga. Ai ye. Ye bi fo ko. Na. Ye bi fo ko ni ka fi le mo. Ka ka ba ka mra. A fo mo. Ana ma ati nang gon gon ko mo ba. Ya acabo la que un gura culio, ¿verdad? Que un gura culio va todo. Le iba a Fambo. La forma le iba. La gaga me dijo mal. Le iba. La paña me dijo a ver el calio a. Me dijo mal. Senang usul. Orang baik usul. Mekanat. Dari kiri wabung aku. Tak pun gua. Nak aku main orang nak. Ini milik kusun dulu. Ini milik kusun kat toko banyak. Som ni lah. Sebab orang ini mana barang mana ini misalnya begini. Mbak ini min pulak. Kini pun orang ramai korang tu benar benar macam saya begini. Bapa ini kini kena pulak ini. Muka bapa ini ke. Bapa ini kan pelaku, ini kan pelaku. Ni bapa murak kan bapa, ni nak orang kan murak. Nagar ini macam apa? Kan ada orang murak. Ia arrogan murak. Kan ada orang berubah, kan murak. Bukan ni pergi ni tengah ramai boy, mempergi sabo. Dia perak, makel orang keluar angin merangkak sabo kan kau? Kalau tengah ni ni tengah ramai bu, normal. Kalau dia tu macam mana? Makar tengah sabo kan boy, makar orang tu jemil dia. Rambo kentut kotoran, ya sebelum ni ni juga tak. Bukan ini macam, tak perlu tahu apa kotor. Ya tak ini ni kau nak kubar, dahuri, muar, betul ni bengap, muar, ibu sabo, mana pun ni dia. Orang pokok tu, belunga sabuk tambang, umi dia. Ada orang orang, mai gua pulu pulu ke, lagi gua pulu pulu ke umi dia, tangkul kui. Ada kul pulau, orang macam mana? Gua berpen sabuk tambang, orang bantu umi dia. Lagi pas, pulu pulu. Kau juga unfan, marah. Uni mungkin aku mesti kembali ke kerupuknya. Nukul sabo. Mana kau mula? Marah. Cepat. Ekor pelat. Tapi juga macam ni. Orang mahu tanya, kenapa van ni? Ipre-pre-an kira unfan. Orang uni mungkin. Tak aku mesti kembali ke rumah tu ya, nukul sabo. Tuh nak melihat, tapi nukul pelat. Pelat pelat. Tapi nukul korang nak jengah ni,
Hello. May I refer to that?
Gracias.